Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian Pilihan Negeri N13 Sempang Geram dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan Pilihan Raya bahagian Pilihan Raya Negeri N13 Sempang Geram yang diperoleh adalah seperti berikut. Nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. Yang pertama, Dr. Mazli Yahya berparti Perikatan Nasional mengeluhi pilihan undi 10,330. Yang kedua, Insinyur Teknologis Haji Nazri berparti Pakatan Harapan menerima jumlah undi 13,844. Yang ketiga, Jangan Aden berparti Bebas menerima undi 311. Jumlah undi yang tolak ialah 74 dengan majoriti yang diperolehi 3,514. Peratusan pengundian berbanding dengan jumlah pemilih yang terdekat ialah 60.85%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Insinyur Teknologis Haji Nazri daripada Parti Pakatan Harapan telah dipilih sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri bagi Pilihan Raya Negeri N13 Sempang Geram. Sekian, terima kasih. Alhamdulillah telah selesai PRK N13 Sempang Geram. So kita dapat lihat keputusan telah pun diumum ada di hadapan. Jadi kita ada IRTS Haji Nazri daripada Pakatan Harapan telah pun menang dengan bilangan undi 13,844 undi. Ya. Maju! Thank you.